Mengamalkan sikap bertimbang rasa, saling bermaaf-maafan dan sentiasa bekerjasama antara satu sama lain dalam melaksanakan tugas. Itu pesanan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad kepada semua penjawa awam bagi memastikan pentadbiran negara berjalan dengan lancar. Jelas beliau, pejabat awam perlu mengamalkan sikap timbang rasa dan menerima kelainan yang terdapat dalam kalangan pejabat awam yang lain bagi memastikan tugas dapat dilakukan dengan sempurna. Tegas Perdana Menteri, sikap toleransi amat penting bagi mententeramkan keadaan negara. Malah kerjasama antara pihak atasan dan bawahan di setiap peringkat boleh memudahkan pelaksanaan tugas masing-masing. Beliau berucap pada Majlis Perhimpunan Bulanan Jabatan Perdana Menteri di Dewan Putra Putrajaya. Turut hadir Timbalan Perdana Menteri Dr. Seri Dr. Wan Azawan Ismail, Ketua Setiausaha Negara Dato' Sri Dr. Wan Aziz Wan Ismail serta Barisan Menteri dan Timbalan Menteri JPM.